Buletin Didik 5 September bersama saya Noh Halifa Ghani. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Fasa 1 pemasangan loker sekolah di bawah Kementerian Pendidikan KPM akan dimulakan akhir bulan ini. Menteri Kanan Pendidikan Datuk Dr. Razli Jidin berkata, fasa 1 inisiatif itu akan dilaksanakan di sekolah 2 sesi membabitkan murid tahap 1. KPM menjangkakan menjelang Oktober nanti, inisiatif berkenaan dapat dilaksanakan di semua sekolah yang disenaraikan dalam fasa 1. Mac lalu, Datuk Dr. Razli menyenaraikan 7 inisiatif meringankan beg sekolah, iaitu penyediaan loker, penyusunan semula jadual waktu sehingga 4 mata pelajaran sehari dan penggunaan tidak lebih 2 buku latihan serta buku teks digital. KPM turut menggalakkan penggunaan pendekatan pengajaran dan pembelajaran PDP bertema atau modular serta pembelajaran berasaskan projek, simulasi amali atau virtual lab bagi mengurangkan kebergantungan terhadap buku teks. Dalam pada itu, KPM sedang memperkasakan sekolah harian yang tidak memenuhi kapasiti sebenar pelajar. Langkah ini bertujuan menangani isu ibu bapa yang menghantar anak ke sekolah lebih jauh dari kediaman kerana beranggapan sekolah pilihan lebih baik. Menurut Datuk Dr. Razli, antara langkah yang diambil termasuklah meningkatkan perancangan pembangunan sekolah. Ia bagi memastikan kualiti dan fasiliti sekolah ditingkatkan dan setanding dengan sekolah yang menjadi pilihan ibu bapa. Selain itu, KPM juga melaksanakan pergerakan guru besar dan pengetua serta guru yang bagus untuk meningkatkan prestasi sekolah lain. Tambah beliau, situasi ibu bapa yang menghantar anak ke sekolah jauh dari kediaman berlaku di sesetengah kawasan. Keadaan itu jelasnya menyebabkan ada sekolah yang kekurangan pelajar, manakala sekolah lain yang terletak berhampiran mengalami kepadatan murid. Justru perancangan pembangunan sekolah bukan tertumpu untuk menambah bangunan di sekolah padat. Sebaliknya, murid yang digerakkan ke sekolah lain yang kurang kapasiti. Peperiksaan CJ Pelajaran Malaysia Ulangan SPMU tahun 2022 akan dilaksanakan pada 12, 13 dan 14 September ini. 7,720 calon telah mendaftar membabitkan 209 pusat peperiksaan di seluruh negara. Kementerian Pendidikan menerusi kenyataan media memaklumkan bagi kelancaran pengurusan serta pengendalian peperiksaan, 1,317 petugas dilantik untuk ujian bertutur Bahasa Melayu. Manakala 1,441 petugas lagi untuk ujian mendengar Bahasa Melayu dan ujian bertulis. Semua calon diminta merujuk jadual waktu peperiksaan untuk maklumat berkaitan tarikh, masa dan kod kertas peperiksaan serta arahan yang perlu dipatuhi. Calon juga diingatkan membawa dokumen pengenalan diri dan penyataan pendaftaran ke pusat peperiksaan. Jadual waktu dan penyataan pendaftaran peperiksaan boleh dimuat turun dari laman sesawang tertera. Kementerian Luar sedang menyediakan kertas komprehensif yang menggariskan beberapa perkara berkaitan pendidikan buat kanak-kanak pelarian etnik Rohingya. Menteri Luar Datuk Seri Saifuddin Abdullah berkata, perkara utama yang digariskan adalah kertas itu adalah bagaimana untuk memastikan lokasi yang menempatkan sekolah pelarian itu tidak berpindah randah. Dalam lawatannya ke sebuah pusat pendidikan alternatif untuk etnik Rohingya, Rabania Educare hari ini, beliau memaklumkan antara perkara lain yang dibangkitkan adalah memastikan sekolah berkenaan berdaftar dan memperoleh perakuan kelayakan supaya dapat beroperasi dengan sistematik. Tumpuan juga diberikan terhadap penyediaan latihan kepada guru dan membekalkan guru sepenuh masa di sekolah berkenaan. Turut diberi perhatian isu pengangkutan anak-anak Rohingya ke sekolah. Difahamkan terdapat 48 pusat pendidikan alternatif seluruh negara. Daripada keseluruhan 150,000 pelarian Rohingya di negara ini, kira-kira 30% kanak-kanak pelarian bersekolah di pusat pengajian Rabania Educare. 276 gimnas menyertai kejohanan Gymrama Majlis Sukan Sekolah Malaysia MSSM yang berlangsung selama 3 hari bermula hari ini. Ini kali pertama ia diadakan secara fizikal selepas 2 tahun tidak dilaksanakan secara bersemuka kerana pandemik COVID-19. Berlangsung di Gimnasium 1 Majlis Sukan Negara Bukit Jalil, 14 kontinjen negeri mengambil bahagian. Bagaimanapun, pasukan Kedah dan Labuan tidak menghantar sebarang penyertaan untuk kejohanan kali ini.
Membuka tirai hari ini, acara Gym Rama mempertandingkan empat disiplin iaitu bola, gelung, belantan dan ribbon. Ia dibahagikan kepada tiga kategori iaitu di bawah 12, 15 dan 18 tahun. Bagi Dafatul Nurbaiti Harman, 12 tahun, ini kali pertama dia beraksi di peringkat kebangsaan. Mewakili Negeri Sembilan, dia mengakui agak gemetar namun teruja untuk mempamerkan bakat dan skill yang ada. Main acara Gym Rama untuk acara gelung, bola, belantan dengan ribbon. Rasa happy. Rasa nak buat yang bagus. Sementara itu, bagi dua lagi gimnas Ang Zi Yuan dan Angeline Lee Jingling, mereka gembira kembali beraksi dalam kejohanan secara fizikal. Tahun lalu, kejohanan ini diadakan secara dalam talian selepas dibatalkan tahun sebelumnya berikutan penularan COVID-19. Dah lepas dua tahun tak ada macam fizikal competition macam ni. So, saya rasa macam gembira lah dapat dalam fizikal competition. Dan rasa bangga kerana dapat represent Johor. Very happy also, yeah. And also very excited, can join many competition, can complete some big competition. But I will work hard, also work hard. I nak join national team lah, yeah. Okay. And then complete SEA Games or Olympic Games in future also. Acara Gym Rama merupakan sebahagian daripada acara sukan yang dipertandingkan pada kejohanan MSSM tahun ini. Sebanyak 22 jenis sukan dipertandingkan dan dijalankan secara serentak di 15 negeri bermula 4 hingga 8 September. Sambutan Hari Kebangsaan 2022 di seluruh negara terus dimeriahkan dengan pelbagai aktiviti menarik. Di peringkat kawasan rukun tetangga KRT Daerah Klang, sambutan itu diadakan dengan penuh semangat patriotik yang ditampilkan melalui aktiviti berkonvoi. Melibatkan 167 peserta dengan 40 kenderaan pelbagai jenis, majlis penutup konvoi itu diadakan di Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Taman Sentosa semalam. Program yang berlangsung sejak 1 Ogos itu dilihat sebagai salah satu usaha menyemarakkan semangat kemerdekaan dalam kalangan rakyat pasca pandemik COVID-19. Kita cuba mengenengahkan semangat kemerdekaan di kalangan pelajar-pelajar, di kalangan masyarakat setempat dan juga di kalangan komuniti. Di mana di bawah kementerian kita menekankan rukun negara sendiri dan kita nak supaya kanak-kanak semua golongan masyarakat berpegang kepada prinsip rukun negara dan menghayati nilai kemerdekaan di negara kita. Agensi yang terlibat dalam program ini ialah Jabatan Penerangan (JAPEN), Polis Diraja Malaysia (PDRM), Agensi Antidadah Kebangsaan (AADK) dan Kementerian Kesihatan. Turut diadakan pertandingan pakaian kebangsaan, melukis dan basikal hiasan Jalur Gemilang. Di Tawau, Sabah, sebuah mercu tanda kemerdekaan dibina di kawasan bandar. Perhiasan kemerdekaan itu dibina di bulatan Jalan Chester, simbolik semangat patriotisme masyarakat berbilang kaum di daerah itu. Diusahakan Dewan Perniagaan Tionghoa Tawau dengan kerjasama Majlis Perbandaran Tawau, hiasan itu mengambil masa 2 minggu untuk disiapkan. Ia menelan kos pembelanjaan lebih RM20,000 dan dirasmikan Pembantu Menteri Kewangan Sabah, Datuk Nizam Abu Bakar Titingan. Sekarang ini bulatan Chester ini pun sudah jadi satu landmark untuk Tawau dan kami harap inilah satu simbol untuk kebudayaan dan menunjukkan itu berbagai kaum di Tawau berhidup bersama-sama membantu satu di antara lain. Bagi penduduk, perhiasan melibatkan lampu serta Jalur Gemilang dan bendera negeri itu nyata menarik perhatian ramai. Sempena kemerdekaan Hari Malaysia pada hari ini, kita berbangga dengan perhiasan yang ada di belakang kita ini yang begitu indah sekali. Ini memperlihatkan keceriaan kepada Bandar Tawau khususnya
Bulatan Jalan Chester umumnya dikenali oleh masyarakat setempat sebagai tempat pembinaan pelbagai mercu tanda, khususnya bagi perayaan suku kaum di negara ini. Dalam usaha memperkasakan golongan wanita, khususnya ibu-ibu tunggal dan golongan B40, Kolej Komuniti Masjid Tanah Melaka melaksanakan program Women's Empowerment Power at KKMT 2022. Program yang melibatkan 80 peserta ini membantu mereka mempelajari pelbagai jenis kemahiran yang boleh dijadikan sumber pendapatan. Antara kursus kemahiran yang ditawarkan ialah penghasilan kek marble jelita, jahitan bantal bunga, kraftangan dan pembiakan tanaman hiasan. Majlis penutupan rasminya disempurnakan Menteri Pengajian Tinggi Datuk Seri Dr. Noraini Ahmad semalam. Turut diadakan Majlis Pertukaran Sijil Kolaborasi COC yang dimeterai antara KKMT bersama Global Rail Sdn Bhd, sebuah syarikat yang mempunyai kepakaran dalam bidang teknologi signal dan komunikasi rail. Kolaborasi ini bakal menjadi platform kerjasama dalam pertukaran idea dan teknologi bagi program Diploma in Rail Signaling and Communication Technology yang ditawarkan di KKMT. Mereka turut menerima sumbangan peralatan bernilai RM350,000 melalui program kolaborasi industri ICP. Sumbangan ini mampu membantu proses pengajaran dan pembelajaran menggunakan kemudahan peralatan yang dilengkapi teknologi terkini. Tiga penuntut wanita bergabung kepakaran untuk menyelamatkan dunia. Itu yang boleh disimpulkan daripada usaha generasi muda di Nigeria yang berharap dapat menggalakkan lebih ramai turut serta melindungi alam sekitar. Pasukan ini telah membangunkan aplikasi yang mengandungi permainan, rangkaian sosial serta maklumat berkaitan trend alam sekitar. Salah seorang pengasasnya, Favor Chubukeh, 18 tahun, menjelaskan melalui Earth Apps, penggunanya perlu membangunkan sebuah bandar yang perlu dipelihara daripada masalah seperti perubahan iklim. Melaluinya juga, pengguna diharap akan sedar bahawa tindakan mereka mempengaruhi perubahan iklim dan alam sekitar. We're actually very skeptical about it because even for the fact that Africa as a whole doesn't emit as much greenhouse gases like the Americans and other countries, we are largely affected. We are very, very largely affected by the floods, like she said. So severe floods happen in Africa and heat waves happen. So we are mostly affected by it. Ada juga di antara mereka yang pernah ketinggalan sesi pembelajaran di kolej selama hampir sebulan kerana terperangkap dalam banjir. Pakar percaya Nigeria dengan jumlah penduduk lebih 200 juta orang terus terdedah kepada bahaya iklim lebih teruk berbanding kebanyakan negara Afrika lain. Ia disebabkan aktiviti seperti penternakan, pertanian dan perikanan yang tinggi di negara itu. Earth App adalah salah satu pemenang pertandingan teknologi global berpangkalan di Amerika Syarikat. Spider-Man No Way Home kembali mendominasi carta box office Amerika Syarikat pada cuti hujung minggu yang panjang. Tayangan semula filem popular itu adalah bersempena National Cinema Day. Ia dianjurkan untuk mengatasi kesuraman di pawagam yang lazim berlaku ketika cuti umum Hari Buruh. Ever since I got bit by that spider. Menariknya, filem Spider-Man kali ini adalah tayangan khas yang menampilkan babak yang tidak pernah ditayangkan sebelum ini. Filem lakonan Tom Holland dan Zendaya itu mendahului carta dengan kutipan $6 juta. Diikuti Top Gun 5.5 juta dan DC League of Super Pets $5.45 juta. Sementara itu, promosi National Cinema Day nyata menjadi apabila jumlah penonton ke pawagam Sabtu lalu adalah kira-kira 8.1 juta orang yang
yang tertinggi tahun ini. Acara sehari itu menawarkan tayangan di lebih 3,000 pawagam dan mengumpul anggaran jualan tiket setinggi $24.3 juta. Blackpink kini artis paling popular di YouTube. Hari ini, bilangan pelanggan atau pengikut kuasa besar wanita K-pop itu di YouTube melepasi 80 juta. Ia adalah paras yang tidak pernah dicapai mana-mana artis dalam sejarah. Blackpink membuka saluran YouTube mereka pada Jun 2016. Pencapaian ini mungkin juga didorong lagu terbaru Pink Venom yang diperkenalkan 19 Ogos lalu selepas menyepi hampir 2 tahun. Ini ditambah dengan pelancaran album kedua mereka pertengahan bulan ini. Adik-adik, hari ini saya akan perkenalkan koleksi yang dinamakan sebagai baju berayat kaligrafi. Baju berayat kaligrafi ini diperbuat daripada fabrik sutera merah dan disulami dengan jahitan daripada benang perak. Kalau adik-adik tengok, di atas permukaan baju ini terdapat ayat-ayat kaligrafi. Adik-adik nak tahu tak ayat-ayat apa? Kalau di bahagian atas, adik boleh baca kalimah syahadah. Dan di bawahnya pula merupakan ayat-ayat daripada ayat ke-144 daripada surah Al-Baqarah. Kain fabrik sutera merah ini merupakan kain kiswah daripada Kaabah di Mekah. Dan dipercayai kain ini dibeli oleh seorang yang mengerjakan haji untuk dibawa pulang sebagai tanda kenang-kenangan. Skuad Dodgeball Negara Berjaya memenangi satu daripada dua aksi final di Kejohanan Dodgeball Dunia 2022. Ia menyaksikan pasukan lelaki menempati ramalan menang pingat emas buat kali ketiga selepas menumpaskan Australia. Manakala skuad campuran Akur raih pingat perak apabila tewas kepada tuan rumah Kanada. Berlangsung di Edmonton, Kanada, Malaysia menepati ramalan selaku pilihan utama di pentas akhir kategori lelaki. Skuad negara beraksi cukup baik apabila mendominasi sejak di awal permainan ketika menentang Australia. Hasilnya, mereka tidak bermasalah muncul juara dengan keputusan penuh 10-5. Ini adalah kali ketiga Malaysia dinobat sebagai juara kejohanan dodgeball dengan sebelum ini pada edisi 2017 dan 2018. Dalam satu lagi aksi, skuad campuran negara terlepas peluang dinobat juara buat kali pertama apabila tewas 3-7 di tangan Kanada. Ia turut menyaksikan Malaysia gagal pertahan rekod menang 7-4 pada aksi pertama pusingan kelayakan 31 Ogos lalu. Namun pujian wajar diberikan kepada pasukan campuran negara yang tetap memberi saingan sehingga tamat permainan. Saingan Liga Premier terus rancak menyaksikan tiga perlawanan berlangsung semalam. Ia menyaksikan Kuching City dan JDT2 memanfaatkan kelebihan beraksi di laman sendiri apabila menang ke atas lawan masing-masing. Cuma Kelantan Akur tewas tipis 1-2 kepada Selangor 2. Peluang Kelantan untuk menjulang kejuaraan Liga Perdana musim ini semakin samar apabila tumpas 1-2 kepada Selangor 2. Berlangsung di Stadium Sultan Muhammad IV, pelawat yang dibimbing Rusdi Sparman mendahului pada minit ke-28 menerusi rembatan kencang Muhammad Alif Izwan Yuslan. Selangor 2 terus menambah derita tuan rumah apabila Sharvin Selva Kumaran tampil menambah gol kedua minit ke-34. Memasuki babak kedua, tuan rumah beraksi garang. Kelantan akhirnya memperoleh gol pertama menerusi Muhammad Ghaffar Abdul Rahman minit ke-76. Kedudukan 2-1 memihak Selangor 2 itu kekal sehingga visa penamat. Dalam satu lagi aksi, JDT2 semakin hampir merangkul kejuaraan Liga Premier selepas menewaskan TFC2 3-0 di Stadium Majlis Bandaraya Pasir Gudang. Tuan rumah memecah kebuntuan hasil jaringan Darius Syam minit ke-6.
Tersentak dengan jaringan itu, pasukan bimbingan Badrul Afzan Razali meningkatkan serangan bagi menyamakan kedudukan. Namun sebaliknya pula terjadi apabila JDT2 meledak gol kedua hasil sentuhan Umar Hakim Suhar Rezwan pada 10 minit terakhir permainan. CDB terus menambah derita pasukan pelawat apabila meledak gol ketiga tuan rumah. Kemenangan itu menyaksikan JDT2 mengumpul 39 mata menerusi 17 perlawanan 3 mata di hadapan pencabar terdekat Kelantan. Skor Harimau Selatan itu hanya memerlukan 1 mata pada aksi terakhir menentang Selangor 2 di tempat lawan untuk muncul juara. Formula One Grand Prix Belanda, pasukan Mercedes AMG Petronas berjaya meraih tempat kedua menerusi George Russell. Namun malang buat rakan sepasukan Russell, Lewis Hamilton yang akur menamatkan perlumbaan di tempat keempat keseluruhan. Manakala juara bertahan Max Verstappen dari Red Bull Racing terus sukar dicabar apabila mendominasi perlumbaan pusingan ke-15 itu. Aksi 72 pusingan GP Belanda berlangsung di Lita Zandvoort menyaksikan dua pelumba Mercedes AMG Petronas Lewis Hamilton dan George Russell memulakan perlumbaan di petak keempat dan enam. Sebaik bermula jelas penguasaan dipamerkan pendahulu juga juara bertahan Max Verstappen. Bagaimanapun kesilapan strategi pertukaran tayar yang dilakukan Mercedes AMG Petronas menyukarkan usaha Hamilton untuk memburu kedudukan podium menuju ke penghujung saingan. Ia menyaksikan juara dunia 7 kali itu berjaya dipintas Russell dan membuka ruang buat Verstappen untuk gah bergelar juara mencurikan lebih 100,000 penonton yang hadir manakala Russell di kedudukan kedua. Charles Leclerc dari pasukan Scuderia Ferrari pula melengkapkan podium manakala Hamilton di tempat keempat keseluruhan. Paparan teknologi digital menarik serta aktiviti pengunjung di sebuah pameran antarabangsa di China mengakhiri buletin didik. Saya Nolifa Ghani Salhomat dan kita jumpa lagi.